Hai, Assalamualaikum. Saya Adi Anas bin Nuhimi, wartawan bertugas UNTV TV PSS SK Bandar Baru bagi saluran informasi anda. Pada hari ini, 5 Ogos 2024, berlangsungnya pelancaran bulan kebangsaan kali ke-67 dan tunjang keterampilan diri dan manusia di SK Bandar Baru Bangi. Malaysia Madana Jiwa Merdeka itulah tema seputar hari kebangsaan pada tahun ini. Majlis pelancaran bulan kebangsaan kali ke-67 dan tunjang keterampilan diri dan kemanusiaan di SK Bandar Baru Bangi merupakan program tahunan yang diajukan oleh Panitia Sejarah. Majlis telah dirasmikan oleh Puan Nurida Binti Manap, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Bandar Baru Bangi. Pelbagai aktiviti yang telah dirancang sepanjang sambutan bulan kemerdekaan ini. Sambutan ini dilaksanakan bagi meningkatkan kefahaman murid-murid erti kemerdekaan dan meningkatkan lagi semangat cintakan negara Malaysia. Program khas ini mendapat sambutan yang amat menggalakkan daripada murid-murid. Kerjasama yang erat antara kaki tangan sekolah juga telah melancarkan lagi perjalanan aktiviti. Malaysia Madani Jiwa Merdeka dipilih sebagai tema sambutan Hari Kebangsaan 2024. Malaysia Madani tunjang kemakmuran dan kemajuan negara melalui dukungan 6 nilai teras utama, sementara Jiwa Merdeka menzahirkan kebebasan rakyat daripada sebarang elemen negatif dalam menginterpretasikan semangat patriotik melalui aspek pemikiran dan ekonomi, seterusnya membentuk kesatuan rakyat yang kukuh, harmonis, progresif. Bersama-sama saya ialah Cikgu Siti Anusa binti Muhammad, Setiausaha Jawatan Kuasa Induk Sambutan Bulan Kebangsaan kali ke-67, SK Bandar Baru Bangi. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Apakah antara aktiviti-aktiviti yang telah dirancang bagi menyemarakkan lagi sambutan Bulan Kebangsaan pada kali ini? Okey, banyak aktiviti yang disediakan sepanjang Bulan Kebangsaan ini, murid. Merangkumi tahap 1 dan tahap 2 dan diterajui oleh 3 panitia kita, iaitu panitia utama iaitu panitia sejarah, panitia PSB dan panitia muzik. Antara aktiviti yang paling menarik dalam aktiviti panitia sejarah adalah ucapan digital saya anak Malaysia, ya murid. Ini kita gabungkan dengan kemahiran bertutur secara patriotik dan digabungkan dengan kemahiran digital, ya. Okey, seterusnya kita ada pertandingan-pertandingan dalam PSB, iaitu pertandingan melukis poster secara kreatif untuk tahun 6 bagi tahap 1 mewarna poster patriotik, dan ada juga di tahap 2 membuat binaan patriotik. Nanti di akhir program kita akan pamerkan seluruh aktiviti dan hasil kerja murid itu, ya. Dan bagi panitia muzik pula, kita ada nyanyian patriotik berkumpulan, ya, bagi meningkatkan lagi semangat dan menyemarakkan semangat patriotik dan cintakan negara. Sambutan kemerdekaan pada tahun ini sangat meriah dan aktiviti yang akan diadakan pun sangat menarik. Saya tak sabar nak sertai. Saya seronok dalam program ini. Program ini dapat menanam semangat patriotik dalam diri saya. Semoga dengan adanya program seperti ini, sedikit sebanyak dapat memberi kemeriahan dan menanam semangat patriotik di kalangan murid-murid SK Bandar Baru Bangi. Sekian sahaja untuk episod kali ini. Saya TV Saluran Informasi Anda. Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.